Alright, so hari ni kita nak tunjuk macam mana kita monitor fire alarm panel ni masa kita testing fire alarm device tu. Actually benda ni mudah je. Dekat fire alarm panel ni semua dia tulis. Nampak LED merah fire tu berkelip. And then kita just refer je fire zone dekat sini. Ini untuk break glass punya. Jadi break glass dekat level 27 dan ke atas sudah di-triggerkan oleh kawan kita. Macam contoh lain ni dekat smoke detector. Semua lampu LED dekat level 29 dan ke atas tu semua berkelip. That means kita tahulah device tu dah trigger.